Okey, Assalamualaikum. Selamat petang. Okey, hari ini 4 Mei 2020. PKP kita yang ke-48, Ramadan ke-11 dan petang ni pukul 5 kita ada live yang ke-33 di Facebook . Jadi saya save juga dekat YouTube bagi mereka yang tak ada akaun FB. Cumanya dekat YouTube ni ringkas saja slide dia . Jadi tuan puan mak ayah bolehlah guna pakai untuk pembelajaran anak di rumah. Walaupun dia tak pergi sekolah, ada juga dia buat kerja sekolah, walaupun asal dia saya bukan nak bagi kerja sekolah sangat sebenarnya, tetapi nak bagi dia rasa cikgu masih ada, kawan-kawan pun masih ingat pada dia lagi. Dan dia tak ada rasa dia lost macam tu je. Dia ada kawan-kawan dan cikgu masih ada untuk dia. Jadi bulan, jap ni kita dah pergi live, dah pergi untuk April. Untuk April, sepanjang April kita dah buat 6 tema. Dan untuk Mei, sepanjang Mei kita akan buat 5 tema. Di mana tema-tema ni semua ialah termasuk dalam 40 tema yang KSPK tetapkan untuk anak-anak kita 4, 5, 6, sama ada tadikah swasta atau tadikah kerajaan, sama dia akan guna pakai . Jadi sayanglah kalau mereka cuti sekolah 2 bulan tak dapat apa yang sepatutnya mereka dapat . Jadi saya buat slide ni buat RPH, jadi kita boleh guna pakai untuk anak-anak kita kat rumah. Okey, hari ni kita tengok slide hari Isnin 4 Mei bagi tema buah-buahan. Hari ni, esok dan lusa 3 hari kita buat tema buah-buahan . Okey, mari kita tengok slide hari Isnin. Okay, ni dia siaran hari Isnin punya . Okey, kawan-kawan tengok sini. Okey, sebelum kita nak mula belajar, kita mesti baca doa dulu kan. Ha, sebelum kita nak mula belajar, setiap kali mula belajar mesti baca doa dulu. Kawan dengar . Okey, kawan-kawan, setiap kali kita kita nak belajar, kita kena baca doa . Okey, ni dia kawan-kawan tengok sini. Okey, hari ni kita nak belajar tentang buah-buahan. Okay, kawan-kawan tengok . Buah-buahan tu macam-macam warna ada. Ada warna merah, ada warna hijau, ada warna orange,
Ada warna biru pun ada tu, nampak kan? Buah-buahan bermacam-macam warna ada. Okay, macam-macam warna ada buah. Tetapi kita nak tengok warna merah, kuning dan hijau. Ha, ada buah warna merah, ada buah warna kuning dan ada juga buah warna hijau. Tetapi hari ni cikgu nak ajar buah yang berwarna merah dan buah yang berwarna warna kuning, kawan-kawan. Buah berwarna merah dan buah berwarna kuning. Okey, buah apa yang berwarna merah? Kita tengok. Ha, yang berwarna merah ialah buah apple. Ya, apple berwarna merah. Kemudian kita ada buah jambu, kawan-kawan. Jambu pun berwarna merah juga. Ya. Lagi buah apa? Tembikai. Tembikai pun berwarna merah juga. Ha, so buah berwarna merah, kita ada buah apple, buah jambu dan buah tembikai. Okey, mari kita tengok pula buah yang berwarna kuning. Ha, antara buah yang mana yang biasa kita nampak dia berwarna kuning? Buah pisang. Ya, yeah, pisang berwarna kuning. Lagi buah apa berwarna kuning? Mangga. Ya, yeah, kawan-kawan, buah berwarna kuning buah mangga. Buah apa lagi berwarna kuning? Ha, nanas pun berwarna kuning juga. Ha, nanas yang pakai crown tu, kawan-kawan. Yang ada duri tajam-tajam tu nanas. Okey. Okey, kawan-kawan, hari ni cikgu nak tumpukan kita belajar pola. Kawan-kawan ingat tak kita pernah belajar pola masa tema kuih muih kan? Ha, untuk latihan pola ni kita kena buat banyak supaya kita dapat tahu nanti bila pola tu jadi 2 2 2 dan 3 3 3. Untuk kali ni cikgu buat satu-satu je dulu. Ha, tapi kawan-kawan kena tahu buat pola ni eh. Ingat tak pola ni bermakna susunan berulang-ulang secara mengikut satu pattern yang sama. Kalau kita tengok, kita ada buah pisang, tembikai, pisang, tembikai. Ha, seterusnya apa? Pisang. Ya, yeah. Ha, pisang, tembikai, pisang, tembikai, macam tu. Okey. Okey, lagi kita ada gambar apa? Kita ada gambar belimbing. Ada manggis. Ya, yeah, ada belimbing, manggis. Ah, seterusnya gambar apa? Ini sepatutnya gambar belimbing. Betul, gambar belimbing ya, kawan-kawan. Okey, inilah pola ya, gambar berulang-ulang pattern yang sama ya. Okey, kita tengok lagi pola gambar apa yang ada, gambar buah dia. Ha, rambutan. Kita ada durian, rambutan, durian. Ha, seterusnya ialah ha, rambutan, kawan-kawan. Ha, okey, kita tengok lagi buah apa yang ada. Kita ada apple, nanas, apple, nanas. Lagi? Ha. Jawapan dia ialah apple. Ya. Yeah. Inilah pola, kawan-kawan. Gambar berulang-ulang ya. Yeah. Okey. Kita tengok. Pola ni kena buat banyak. Kalau dekat sekolah. Kalau kita kat sekolah, kita buat banyak latihan pola kan. Okey. Tandakan buah yang berbeza. Okey. Ini pula cikgu nak ajar. Kita nak tandakan buah yang tak sama. Ha. Kita pernah belajar masa bila tu? Masa belajar bentuk. Ingat tak? Kan? Ha, jadi kita nak belajar hari ni tandakan buah yang berbeza. Okay, kita tengok buah apa ada. Rambutan. Kita ada durian. Kita ada rambutan. Kita ada rambutan. Tandakan buah yang berbeza, yang tak sama. Yang berbeza ni maknanya, kawan-kawan, ialah yang tak sama. Ha, yang tak sama. Buah apa yang tak sama dalam banyak-banyak gambar tu? Buah? Ha, gambar durian yang tak sama. Tandakan buah yang berbeza yang tak sama. Okey, kita tengok lagi buah apa yang ada. Manggis. Manggis.
Manggis, mangga. Ha, manggis, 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 mangga. Yang mana buah yang tak sama? Yang tak sama. Ha? Ha, buah mangga yang tak sama. Okey, kita tengok lagi buah apa. Kita ada pisang. Pisang, pisang, belimbing, pisang, pisang. Ya, yeah, buah mana yang tak sama? Yang berbeza. Ha, warna dia sama kan? Tetapi bentuk dia tak sama kan? Buah dia lain kan? Ha, ya, buah yang tak sama ialah belimbing. Okey, kita tengok gambar buah apa ada lagi. Nanas. Nanas. Ha, tembikai. Nanas. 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 Ha, dah nampak dah senang kan? Yang mana yang tak sama? Yang berbeza. Buah tembikai. Ya, yang tak sama ialah buah tembikai. Okey, kita tengok. Okey, ini bukan. Salah. Okey, okey, kawan-kawan. Okey, kawan tengok. Okey, ini ini homework sikit. Kawan tengok kejap. Okey, ada homework hari ni. Senang je. Cikgu nak kawan-kawan lukis dan namakan. Ha, buah yang ni. Ha, apa nama buah ni? Lukis dan namakan buah dia. Ha, kawan-kawan. Lukis dan namakan. Dan tulis nama dia Ha, buah dia jambul tu. Ada yang dia pakai crown tu. Okey, tu je untuk hari ni. Esok, cikgu sambung lagi tema buah-buahan. Besok kita nak mengira. Okey, tata.